Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Siti Nur Akmal dan saya sebagai admin dan technician di Topix Teknologi. Saya sedang repair brand Asus model A456U. Okay, customer ada cakap laptop dia slow dan masalah punca daripada contohnya dia nak buka software Microsoft Office. Okay, sekarang ni apa yang saya buat adalah saya nak tukar SSD 120GB. Okay, sekarang ni saya akan tunjukkan apa beza hard disk dan SSD. Okay, dah. Contohnya kalau kita nak buka boot, dia akan ambil masa 3 hingga 5 minit. Dan SSD adalah ambil masa dalam 5 saat sahaja. Okay, penyelesaian ialah saya akan upgradekan SSD ni ke dalam laptop ni dan saya akan format kepada Windows 10. Cadangan saya kepada semua, jika ada masalah laptop slow, cubalah upgrade 120GB ataupun 240GB. Itu sahaja perkongsian saya dari Siti Nur Akmal di Topix Teknologi #KitaKawan.